Salam hormat dan salam sejahtera. Semasa tujuh bersama saya, Radio Nubin. SPRM hari ini memperoleh perintah reman selama 4 hari untuk menahan 4 lagi individu bagi membantu siasatan berhubung kes rasuah perlombongan boksit di Pahang. Ia melibatkan 4 individu termasuk seorang wanita yang merupakan seorang pekerja di sebuah syarikat perlombongan bermula hari ini sehingga Ahad. 3 individu lain adalah seorang ahli perniagaan yang juga bekas pegawai kanan di Jabatan Mineral dan Geosains Pahang, seorang peguam dan seorang pegawai kanan Jabatan Mineral dan Geosains Pahang. Kesemua suspek disiasat mengikut Seksyen 18 Akta SPRM berhubung dakwaan menggunakan dokumen yang mengandungi maklumat palsu. Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak dan 3 yang lain berjaya membatalkan kes saman PKR berhubung dakwaan perbelanjaan berlebihan dalam kempen Pilihan Raya Umum ke-13. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur membenarkan permohonan Perdana Menteri untuk membatalkan saman tersebut kerana mahkamah itu tidak mempunyai bidang kuasa untuk mendengar kes berkenaan. Hakim menetapkan kos sebanyak RM15,000 kepada setiap defendant pertama dan kedua, iaitu Dato' Sri Najib dan Setiausaha Agung UMNO, Dato' Sri Tengku Adnan Tengku Mansor, manakala SPR dan 1MDB sebagai defendant ketiga dan keempat mendapat RM10,000. Keputusan Sijil Tinggi Agama Malaysia STEM 4,211 atau 67.8% calon bagi tahun 2015 lulus semua 10 mata pelajaran. Catatan itu meningkat 4.5% berbanding 3,823 calon pada tahun 2014. Menurut pengarah peperiksaan, Lembaga Peperiksaan Kementerian Pendidikan, Datin Nawal Saleh, jumlah calon yang memperoleh sijil pangkat mumtaz iaitu cemerlang meningkat 113 orang iaitu 444 calon. Calon yang memperoleh sijil pangkat jayid iaitu sangat baik juga meningkat kepada 1,395 calon berbanding 1,130 calon setahun lalu. 8,928 calon telah berdaftar untuk menduduki STEM tahun lalu berbanding 8,800 calon pada 2014. Pengubah suaian bajet 2016 yang akan diumumkan Khamis depan dijangka tidak akan menjejaskan bantuan sedia ada kepada segmen perusahaan kecil dan sederhana PKS. Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Dato' Dr. Wika Siong berkata, malah keupayaan PKS akan terus dipertingkat melalui pelbagai inisiatif bagi mencapai sumbangan sekurang-kurangnya 41% kepada keluaran dalam negara kasar KDNK pada tahun 2020. Dengan keutamaan tertumpu kepada usaha membuka akses pasaran yang lebih luas, penyertaan Malaysia dalam TPPA akan membolehkan sektor itu dimajukan. Aktiviti perlombongan bauksit hanya akan dibenarkan kepada pengusaha yang memiliki permit kelulusan AP yang diluluskan Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar. Ia bagi menyelaras dan mengawal aktiviti perlombongan bauksit daripada terus memberi kesan negatif kepada alam sekitar. Menurut menterinya, Dato' Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar, kerjasama dengan Kementerian Pengangkutan juga akan dibuat supaya hanya lori khas dengan spesifikasi tertentu sahaja dibenarkan memunggah bauksit. Perang penajaan pasukan bola sepak tanah air. Selepas Vida Beauty Sdn Bhd, satu lagi syarikat kosmetik gergasi tempatan, Neville's Visage NV, bakal tampil menaja salah sebuah pasukan Liga Malaysia. Biarpun masih berahsia mengenai pasukan mana yang akan ditaja, pengarah urusannya, Ernie Dekri Tawati Yuliana Buhari berkata, perbincangan kini telah mencapai tahap 50%. Menurut sumber, pasukan yang bakal mendapat tajaan mewah daripada NV adalah daripada Liga Super.
Baik, saudara, sekian Semasa 7. Ikuti berita lanjut menerusi Nasional 8 sejam dari sekarang. Saya Radio Robin, salam hormat.